Assalamualaikum dan selamat pagi. Baiklah, pada hari ini kita akan belajar menulis rangka karangan untuk soalan yang cikgu sudah sediakan ini. Baiklah, pada hari ini kita akan menyediakan rangka karangan sebuah ceramah, yaitu tentang usaha-usaha membendung masalah pengangguran. Baiklah, sebelum kita membuat rangka karangan, kita perlu menganalisis soalan kita pada hari ini. Jadi rangsangannya ialah petikan akbar. Kita baca bersama-sama. Putrajaya. Kadar pengangguran Malaysia meningkat kepada 5% pada April berbanding dengan tempoh yang sama pada tahun lalu, susulan peningkatan ketara individu yang menganggur yaitu 778.800 orang. Situasi ini berlaku ekoran penutupan operasi bagi sebahagian besar perniagaan semasa Perintah Kawalan Pergerakan PKP yang mencetuskan faktor kehilangan pekerjaan dan kesukaran mendapatkan pekerjaan. Berdasarkan Carta Jabatan Perangkaan Malaysia, kadar pengangguran berkenaan adalah yang tertinggi sejak tahun 1989. Petikan berita di atas berkaitan dengan kadar pengangguran negara kita. Sehubungan dengan itu, Anda telah diundang oleh badan bukan kerajaan untuk menyampaikan ceramah yang bertajuk Usaha-usaha Membendung Masalah Pengangguran. Sediakan teks ceramah itu selengkapnya. Jadi kita analisis soalan ini. Soalan ini bertemakan tentang pengangguran. Ya. Dan format penulisan kita itu ialah ceramah. Dan kemudian tugasannya itu kita diminta menyampaikan ceramah tentang usaha-usaha membendung masalah pengangguran. Baik, jadi sebelum kita menulis ceramah ini selengkapnya, kita perlu ada panduan supaya ceramah kita itu tersusun rapi dan menarik. Baik, untuk memastikan ceramah kita itu tersusun rapi dan menarik, kita perlu ada rangka karangan. Jadi berdasarkan rangka inilah kita akan dapat menulis ceramah yang baik. Seperti biasa, kita perlu ada kata alu-aluan untuk pendahuluan itu. Cikgu sudah ajar dan tolong rujuk kembali nota yang cikgu sudah berikan. Kemudian kita nyatakan pendahuluan dengan memasukkan 4 perkara penting. Ya. Selepas kata alu-aluan itu kita buat satu pendahuluan yang memasukkan 4 perkara yang penting ini. Yang pertama, situasi semasa. Yang kedua, kesan situasi semasa. Yang ketiga, tindakan dan kesan. Keempat, tugasan. Baik, kita pergi satu persatu. Situasi semasa. Sekarang, untuk mendapatkan situasi semasa ini, kita perlu bertanya kepada diri sendiri, dan kita juga yang menjawabnya sendiri. Apa yang perlu ditanya? Kita tanya, apakah situasi semasa, ini tema, pengangguran di negara kita? Baiklah, apa situasi semasa pengangguran di negara kita? Nah, situasi semasa yang berlaku sekarang ialah seperti yang dinyatakan dalam petikan akbar ini, bahwa kadar pengangguran di negara kita semakin meningkat. Ya. Kadar pengangguran di negara kita ini semakin meningkat. Apatah lagi banyak sektor ekonomi yang ditutup berikutan dengan Perintah Kawalan Pergerakan. Ramai orang yang menganggur. Jadi selepas itu
Selepas dapat situasi semasa ini kita tanya apa kesan situasi semasa tadi. Nah, apa kesannya? Apa kesan sekiranya pengangguran ini terus meningkat dan tidak diatasi? Nah, sudah tentu kesannya itu ramai masyarakat di negara kita ini yang akan mengalami masalah keuangan. Tiada kerja, menganggur, sudah semestinya kesannya ialah mengalami masalah keuangan. Nah, ini masalah yang sangat serius ya. Negara kita sekarang ini ramai yang menganggur dan ramai yang mengalami kesukaran hidup dan terpaksa bergantung kepada bantuan kerajaan. Tapi sampai bila kan? Nanti kerajaan, ekonomi negara, pendapatan negara juga turun. Sekiranya berterusan, bagaimana untuk memberikan bantuan? Ya, jadi, apa tindakan yang telah diambil? Secara umum, ya banyak tindakan yang diambil, sama ada kerajaan, NGO, badan bukan kerajaan, masyarakat dan sebagainya, untuk mengatasi masalah pengangguran ini. Ya, tindakan yang umum banyak. Kerajaan sudah membuat iklan-iklan tentang kerjaya. Ya, iklan-iklan tentang kerjaya boleh dicari di dalam laman web, ya, di laman-laman web semasa PKP ini. Sebelum PKP itu kerajaan juga telah menganjurkan banyak karnival kerjaya, ya. Ya, apakah tindakan itu? Apakah kesan daripada tindakan itu? Contohnya iklan-iklan pekerjaan dan juga karnival kerjaya itu. Kesannya dapat membantu ramai masyarakat yang mendapatkan pekerjaan. Ya, namun masalah pengangguran tidak dapat diatasi 100% ya. Tidak dapat diatasi 100% walaupun sudah ada karnival kerjaya ataupun iklan-iklan pekerjaan yang kampanye-kampanye pekerjaan yang telah dilaksanakan. Jadi tindakannya banyak karnival kerjaya yang telah dianjurkan dan kesannya itu dapat membantu ramai masyarakat yang mendapatkan pekerjaan. Namun isu atau masalah pengangguran negara kita tidak dapat diatasi 100%. Ya, nyatakan secara umum begitu saja. Jadi tugasannya oleh hal yang demikian, kamu sampaikanlah ini kamu sampaikanlah usaha-usaha membendung masalah pengangguran. Supaya masalah pengangguran negara kita dapat diatasi. Ini usaha membendung, inilah tugasannya di sini. Jadi 4 perkara ini perlu ada di dalam pendahuluan. Seterusnya kita pergi kepada isi. Oke, usaha yang pertama. Apakah usaha yang pertama untuk membendung masalah pengangguran negara kita? Pertama, keraduan seharusnya tidak terlalu memilih pekerjaan. Ya. Kenapa? Sebab sekarang ini persaingan untuk mendapatkan pekerjaan di bilik berhawa dingin, pekerjaan yang bagus, sangat banyak. Ya, persaingannya sangat banyak karena ramai keraduan yang memohon pekerjaan tersebut. Jadi bagi graduan yang mendapat pekerjaan yang baik, bersyukur. Bagi yang tidak mendapat pekerjaan yang baik di bilik yang berhawa dingin ini, mereka perlu berusaha untuk kelangsungan hidup walaupun terpaksa menjadi buruh kasar. Ya, karena kenapa graduan seharusnya tidak memilih pekerjaan? Sini huraian. Sebab tidak semua graduan bernasib baik untuk mendapatkan pekerjaan di bilik berhawa dingin atau pekerjaan yang baik. Tidak semua graduan berpeluang atau mempunyai nasib yang
Baik, oleh sebab itu demi kelangsungan hidup, mereka seharusnya perlu mencari pekerjaan juga, walaupun terpaksa menjadi buruh kasar, ya. Jangan mengharapkan bulan jatuh ke riba, ya. Jangan memilih pekerjaan daripada menganggur. Biarlah kita bekerja apa saja supaya ada uang untuk meneruskan kehidupan. Nah, sebagai contohnya boleh memohon pekerjaan di mana-mana di dalam sektor lain. Contohnya di dalam bekerja di kilang, bekerja di bidang pertanian dan sebagainya. Tidak perlu memilih. Jadi penyimpulnya, sekiranya graduan itu tidak memilih pekerjaan, sudah tentu masalah pengangguran atau masalah tiada pekerjaan ini dapat diatasi. Ya, itu untuk isi yang pertama. Untuk isi yang kedua, ibu bapak perlu membantu anak-anak untuk mendapatkan pekerjaan. Sesuai dengan peribahasa, ibu bapak ini terlebih dahulu makan garam. Jadi mereka mempunyai pengalaman selok belok untuk mencari pekerjaan, untuk mendapatkan pekerjaan. Kenapa ibu bapak perlu membantu anak-anak mendapatkan pekerjaan? Uraiannya, sebab yang pertama sudah menjadi tanggung jawab kepada ibu bapak untuk mendorong, ya, anak-anak mendapatkan pekerjaan. Anak-anak tidak perlu dimanjakan, mereka perlu didorong untuk berdikari dan mendapatkan pekerjaan. Ya, ibu bapak mendorong dan membantu. Sebagai contohnya, ibu bapak perlu mendapatkan info-info pekerjaan, daripada rakan sekerja, daripada rakan-rakan, mana tahu ada rakan-rakan yang memerlukan pekerjaan ataupun mendapat tahu info-info pekerjaan kosong. Jadi ibu bapak perlu mendapatkan info-info itu dan memberitahu kepada anak-anak. Ataupun juga ibu bapak membawa sendiri anak-anak itu untuk mencari pekerjaan. Contohnya ibu bapak menemani anak untuk membuka laman sesawang, mencari peluang pekerjaan dalam iklan-iklan yang dinyatakan, mendapatkan info-info pekerjaan yang ada di surat kabar, juga mendapatkan info-info daripada rakan-rakan. Sekiranya terdapat kerja kosong, bolehlah mengisyorkan anak-anak supaya bekerja di tempat tersebut. Ya. Sekiranya perkara ini berlaku, maka masalah pengangguran negara kita ini akan dapat diatasi. Ya. Baik. Isi yang ketiga, kerajaan memberikan kemudahan modal untuk penganggur memulakan pekerjaan sendiri. Baiklah, seperti yang kita maklum sekarang ini, untuk mendapatkan pekerjaan itu sangat sukar, persaingan yang sangat banyak, kerja kosong itu sangat sedikit. Jadi, sekiranya perkara ini berterusan, sudah tentu masalah pengangguran negara ini tidak akan dapat diatasi. Jadi, oleh hal yang demikian, salah satu cara yang efektif juga untuk membendung masalah pengangguran ini ialah kerajaan berikan kemudahan modal untuk penganggur memulakan pekerjaan sendiri. Maksudnya pinjaman keuangan atau bantuan keuangan kepada para penganggur. Nah, dengan adanya modal itu, maka uraiannya tadi, kerajaan berikan modal isinya kerajaan berikan modal dan kemudahan pinjaman kepada penganggur supaya penganggur itu boleh memulakan pekerjaan sendiri. Bagi mana-mana, hal ini karena persaingan untuk mendapatkan kerja di negara kita semakin tinggi dan kerja kosong pula semakin sedikit, maka ramai yang menganggur. Jadi kerajaan berikan modal supaya penganggur itu boleh melakukan pekerjaan. Contohnya membuat kedai burger,
ya. Ini boleh menjual, ada modal untuk memulakan perniagaan nasi lemak, contohnya. Kemudian mungkin juga dalam bidang pertanian, ya, mengusahakan pertanian, contohnya modal untuk membeli benih sayur-sayuran, ya, dan sebagainya untuk memulakan perniagaan, ya, supaya mereka tidak menganggur dan bekerja. Ya, modal itu sangat diperlukan. Jadi kalau ramai yang dapat memulakan perniagaan, maka kerja kosong juga mungkin semakin meningkat sebab mereka juga perlukan pekerja. Contohnya bekerja di kebun sayur, contohnya menanam cili, tembikai dan sebagainya. Mungkin juga membuka perniagaan burger begitu, perlukan pembantu. Jadi peluang pekerjaan juga semakin meningkat. Dan yang paling penting, usaha untuk membendung masalah pengangguran itu dapat dilaksanakan. Ya, itu untuk usaha yang ketiga. Kesimpulan? Oke, kita simpulkan secara keseluruhannya. Nah, secara keseluruhannya, kalau kita tengok, pengangguran ini mendatangkan implikasi yang tidak baik, ya, yang sangat buruk. Nah, termasuklah paras kemiskinan atau kadar kemiskinan di negara kita ini meningkat. Nah, sekiranya pengangguran ini berterusan. Oke. Peningkatan kadar kemiskinan juga akan membuat implikasi yang lain, contohnya masalah sosial. Ya, masyarakat tidak pekerjaan, akhirnya berlakulah kisragut, rompakan dan sebagainya. Nah, jadi apa yang perlu kita cadangkan? Oleh sebab itu semua pihak perlu bekerja sama. Ibarat ke bukit sama didaki, ke lurah sama dituruni untuk mengatasi masalah pengangguran ini. Ya, untuk mengatasi masalah pengangguran yang berlaku di negara kita. Nah, semua pihak harus berusaha bersungguh-sungguh untuk membuka peluang pekerjaan. Dan masyarakat pula terus berusaha untuk mendapatkan pekerjaan. Nah, jadi apa kesannya daripada perkara yang kita cadangkan tadi supaya semua pihak bekerja sama untuk membuka peluang pekerjaan, NGO dan kerajaan? Apa kesannya? Kesannya kadar pengangguran di negara kita ini dapat diatasi dan masyarakat akan dapat hidup aman dan damai. Kadar kemiskinan kita semakin rendah. Kemakmuran negara dan rakyat itu dapat dinikmati. Baiklah, Cikgu harap semua pelajar paham apa yang Cikgu perbincangan kita pada hari ini. Cikgu anggap ini sebagai perbincangan walaupun tidak bersemuka, sebab apapun masalah yang dihadapi oleh pelajar boleh dikemukakan di dalam grup kita supaya kita boleh bincangkan bersama. Sekiranya tidak paham, boleh bertanya kepada Cikgu ataupun rakan-rakan, kita bincangkan. Baiklah, berdasarkan penjelasan Cikgu tadi itu, Cikgu harap pelajar-pelajar faham dan dapat membuat rangka karangan yang baik. Supaya nanti kelas kita yang seterusnya, kita dapat menulis karangan, berformatkan ceramah dengan baik. Baiklah, sampai di sini saya kelas kita pada hari ini. Cikgu harap pelajar dapat lengkapkan rangka karangan ini supaya kelas seterusnya kita dapat membuat ceramah yang teks ceramah yang lengkap. Baiklah, sampai berjumpa lagi.